Teknologi Blockchain Village at Madini BVAM yang dibangunkan anak syarikat Khazanah Nasional Berhad I2M Ventures di Skandar Puteri Johor dijangka menjana pelaburan RM562 juta menjelang 2022. Menerusinya juga dijangka memberi lebih 1,000 peluang pekerjaan. Dan Utiliti Negeri Jimmy Puah WC ketika memaklumkan perkara itu berkata, usaha itu melalui kerjasama hampir 50 pihak berkepentingan dari industri, institusi akademik, persatuan serta agensi-agensi persekutuan dan negeri. Empat komponen penting dikenal pasti sebagai teras kepada pembangunan ekosistem BVM iaitu bakat, infrastruktur, promosi dan polisi. Ia turut dijangka menarik lebih banyak pelabur ke negeri ini termasuk pelaburan swasta. Untuk cuba dapatkan environment ini, agar kita boleh dapat lebih banyak pelaboran, bukan saja dari kuantiti ya, sekarang. Sekarang Johor is chasing quality investment. Kita nak cari investment yang ada quality, ada multiplier. So bila teknologi-teknologi macam blockchain ini dia bertapak di sini, dia akan ada multiplier effect. Bercakap selepas pelancaran BVM di Skandar Puteri yang dirasmikan Menteri Besar, beliau menjelaskan pembangunan BVM sejajar perkembangan ekonomi yang menuju ke era revolusi perindustrian.